Alhamdulillahi Rabbil Alamin Alladhi ja'ala as-siyama mukaffiratan lidh-dhunub wa syahran lis-siyam was-sabr wa ihtisabal ajr wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wassalamu tasliman katsiran alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin amma ba'd Allahumma ij'alna mimman shoma ramadana imanan wa ihtisaba wa ghufir lahu ma taqaddama min dhanbihi Allahumma ij'alna mimman qama ramadana imanan wa ihtisaba wa ghufir lahu ma taqaddama min dhanbihi Allahumma ij'alna mimman qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba wa ghufir lahu ma taqaddama min dhanbihi Allahumma ij'alna min al maqbulina المغفورين في هذا الشهر المبارك يا الله jadilah kami daripada golongan ataupun masukkanlah kami dalam golongan orang yang Allah Subhanahu wa taala terima puasanya dan boleh menjadi seorang yang dibebas daripada neraka pada bulan yang mulia ini dan diampun segala dosanya yang telah terdahulu dan ya Allah bagi kami dapat Lailatul Qadar yang mana satu anugerah Allah kepada kami untuk dihapuskan segala dosa kami insyaallah taala amin ya rabbal alamin. Sidang as-saimin yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala dalam masa yang cepat berlalu ini dah cepat benar masa kita berlalu. Hari ini 13 dah. Kita rebuklah peluang ini. Jadi orang yang tak rebuk peluang ini sangat-sangat rugi. Kerana sifat-sifat ahli syurga yang Allah SWT buka pintu syurga pada bulan ini untuk nak terimanya orang boleh buat amalan ibadat padanya pada bulan ini. Jadi banyak sekali, mudah sekali, ringan sekali. Bagi siapa? Bagi yang orang puasa. Bagi yang orang puasa dengan puasa yang hakiki yang sebenar. Kita kena faham bahawasanya kita masuk dalam bulan puasa ni kita kena letak bagaimana aku nak hidup dalam bulan puasa ni. Bagaimanakah aku nak susung cara hidupku dalam bulan puasa? Kita kena letak situ tu. Kerana puasa ni boleh qira'ah. Boleh hidayah. Boleh yang mana boleh membezakan di antara seorang mukmin dengan seorang yang bukan mukmin. Maka boleh cerak selalu dah bulan puasa ini mengikut gapo pendapat peribadi seorang diri, individu seorang saat itu. Boleh menghukum di atas diri dia kata dia ni hamba Allah yang taat ke tak taat ataupun dia boleh beza selalu dah dengan dia diri dia sendiri dengan diri orang lain manakah kuat seorang tu beribadat kepada Allah SWT dan banding dengan dia tu setara mana dia beribadat kepada Allah SWT dan dia boleh banding juga hadiri dia kalau lah ni orang mikir orang hadut dalam dosa saat itu. Oh, dia teruk aku lagi weh. Aku sekadar ning ya. Oh, dia teruk lagi. Boleh beza juga situ. Nah, tapi tu tu sama beza sama-sama kuat. Nah, kuat hak punuh-punuh. Orang panggil kata marwah Islam teruk kat tu. Dengan itu, sidang pendengar yang as-saimin yang puasa sekalian, kita kena tahu bahawasanya puasa ni menyebabkan orang panggil kata salah satu daripada ibadat yang boleh menghapuskan dosa kita. Menghapus dosa bila? Dalam setiap masa. Kalau kita puasa senang khumi, dalam celah-celah tu Allah SWT hapus dosa. Nah, kalau kita puasa, orang panggil kata 3 hari sebulan, 13, 14, 15. Nah, tu yang kira masa tu, tu yang ampun dosa. Dosa ni
Dalam satu hadis Nabi katakan, fitnatur rajul, fitnah ar-rajul fi ahlihi wa malihi wa jarihi tukaffiruha as-salah was-saum was-sadaqah. Maksudnya kata fitnah seorang lelaki, makna tu fitnah sini makna tu maksiat dia. Dia melakukan apa maksiat pada dalam keluarga dia, dalam diri dia, dalam harta dia, dalam tentang hajirah dia, tentang jiran tetangga dia, orang dekat rumah dia. Maka yang boleh menghapuskan dosa ni ialah semayang saja tu boleh menghapuskan dosa dah. Lepas tu yang keduanya puasa, boleh menghapus dosa ni juga. Yang ketiganya sedekah. Allahu akbar. Ayat tu Allah Subhanahu wa taala wi amal yang boleh menghapuskan dosa kita ni benar perih-perih ya. Tapi kita yang rasa beratnya. Berat tu kerana apa? Pertamanya nafsu. Yang keduanya syaitan, asyaitanur rajim. Tu. Sebab itu puasa ni orang panggil kata sebagai penepih pagar daripada neraka. Pagar daripada neraka sana dan pembuka pintu syurga. As-sawmu junnatun. As-sawmu junnatun. Puasa ni sebagai junnah, sebagai penepih, perisai. Yastajinnu bihal abdu, yang mana seorang hamba itu menepih dengannya minan nar, daripada neraka. Allahu akbar. Rugi orang tak masuk dalam bulan puasa ni. Saya nak ayat betul-betul lah, rugi sungguh nak orang tak masuk dalam bulan Ramadan ni. Kalau kita boleh tak sapa-sapalah kepada orang yang duduk tak saya masuk dalam bulan Ramadan lagi tu. Orang yang tak saya masuk bulan Ramadan saat ni tu minta-minta lah buat kita tu usaha-usaha wi sapa wi masuk lingkungan dia ganti. Lalu dia tu boleh masuk dalam bulan Ramadan, dia boleh buat nepih daripada neraka insya-Allah taala. Lepas tu orang puasa ni awal yang niat tu. Kalau kita kata you duk makan sahur tu, malaikat tu duk doa dah untuk dia. Duk doa dah, duk sebut dah nama dia tu fil malail a'la. Duk sebut dah nama dia ni di apa? Noh di tingkat-tingkat yang paling tinggi sekali noh. Sekali-sekali dengan malaikat semua tu nama dia duk letak noh dah. Tu kau nak makan sahur ya. Kau nak makan sahur. Lepas tu apabila dia puasa pula, gapo dia? Malaikat buat kan dia. Apa dia puasa saat itu, malaikat duk tolong minta ampun dan kepada dia. Jadi kita puasa ni malaikat duk ayat ya Allah. Siano, si bin Siano, budak ni puasa ya Allah, hamba mu ni puasa ya Allah, ampunlah dosa dia ya Allah. Jadi ambil daripada be subuh sub sapa kepada kita buka puasa. Malaikat duk istighfar untuk kita, Allah. Patu mano kau otak hak boleh terima hak ni. Orang hak boleh terima perkara ni orang teruk. Malaikat nak tolong istighfar kerana kita duk puasa. Kalau kita tak ada kata astagfirullah tu, malaikat ada kata dah. Ya Allah, ampunlah dosa hamba ni. Ya Allah, ampunlah dosa hamba ni yang puasa ni, ya Allah. Allahu Akbar. Sebab tu dia mengatakan puasa, kalau tak ada kata apa boleh pahala. Puasa tu kalau tak ada apa, tak boleh pahala. Boleh pahala. Ya gini yang puasa, ya makan sahur, niat puasa, dia semaya, puasa, semaya, tarawih. Tak ada kata apa mulut dia, astagfirullah pun tak. Tapi amalan dia tu membawa kepada istighfar, membawa kepada keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Malaikat tu duk minta ampun. Allahu Akbar. Besarnya pahala di sini ni. Lepas tu, apabila kita dah jadi orang bersih, Allah Subhanahu Wa Taala cender pula tempat kita. Mari kita sebut dah wasan Allah Subhanahu Wa Taala tu duk hias syurganya. Duk jangok syurga ke dia saat ini untuk kita. Untuk kita. Allah. Yuzayyinullahu fi kulli yawmin jannata. Pada setiap hari Allah Subhanahu Wa Taala ni duk kamsang malaikat dia saat ini suruh hiasi syurga. Gano yushiku ibadi as-salihuna an yalqau anhumul ma'unata wal adza thumma yasiru ilaika. Dia kata hampir-hampir dah. Tak lama dah. Hamba-hamba ku yang solehin. Gapo hamba-hamba yang soleh? Hamba-hamba yang soleh. Hamba-hamba yang taat kepada ku. Ayul qawanhum al-ma'unah wal-adha. Akan ditahu. Akan di... Gapo panggil tu? Lepar. Dibiarkan di atas mereka. Gapo?
segala kesusahan, segala kepenatan, segala kesakitan, nah, kemudian ia akan tiba kepadamu hei syurga. Ada makna kita tu akan tinggal habis dunia ini keletih ke penatih hok dok wak tah dunia, dok rokok, dok sujud, dok khijo, dok gi matong, dok gi miko, dok wak berak saat itu, semua tu Allah SWT kata kepada syurga, satu hari demo tu akan tinggal habis perkara ni. Kemudian tu mereka tu akan berduyung-duyung mari kepadamu hei syurga, akan masuk kepadamu hei syurga. Syurga hok Allah SWT dok jangok saat ini untuk gapo? Untuk orang saim, untuk orang puasa. Tak ada untuk orang lain ni, untuk orang puasa ni. Nah, kerana kita duduk dalam bulan puasa ni. Lepas tu, apabila kita boleh masuk dalam bulan puasa ni, kita boleh gapo? Kita masuk dalam orang yang sabar. Apabila kita boleh sifat orang yang sabar, Allah Subhanahu wa taala firman kata gano, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah, sesungguhnya Allah SWT akan memberi sepenuh-penuh ganjaran. Sepenuh-penuh ganjaran. Yuwaffas sabiru anata, tidak kurang walaupun sedikit. Kepada siapa? Kepada orang yang sabar. Ganjaran dia saat ini kepada orang yang sabar dengan tanpa hisab. Tak ada hitungnya. Hei hamba Allah. Lah hodok alik lagi tu, hodok ada masuk dalam bulan puasa tu. Lah hodok alik lagi tu. Lah masuklah dalam bulan puasa ni. Dah kita boleh sifat sobat. Dengan sifat sobat ni dalam masanya. Lah berapa je ambil pada lepas subuh. Lah ambil daripada bel subuh pukul 5.10 minit. Apa tak pukul 5.7 minit learning. Siapa ke pukul 6.20 minit. Lah tu. Jadi kita boleh gapo? Boleh pahala orang sabar yang mana Allah Subhanahu wa taala isi kita masuk syurga dengan tanpa hisab. Allah tak kena tanya dah kita. Malaikat tak sekat dah kita. Pakai terus jalan di depan malaikat duk ngitung saat ni, duk tanya so 2 3 duk tanya orang lain, kita lalu gi seru gi. Siapa ke malaikat tanya tu? Dia nak gimana ni? Lah, dia ni nak gimana ni? Dia kata mu tak tahu, dia kata ku boleh pahala apa. Nung tengok nung ganjaran ku nung gapo nung paling tengok pak ganjaran as-sabirin, ganjaran orang sabar. Ya Allah, Allah marzukna ni'mat sabr, ya Allah, ya Allah, berilah nikmat sabar ni kepada kami, ya Allah. Dan supaya kami boleh lalu sirat mustaqim ini dengan tanpa hisab, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Nah, kita kena ingat sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, yang mana malaikat sedang duk berselawat, duk istighfar ke atas dia dalam saat-saat ni, belum pada habis mengorek saat ni. Lepas tu dalam hak ada kita puasa. Dalam hak ada kita puasa saat ni, wahai muslimin, kita kena ingat kata dosa kita ni diampun. Dosa hak terdahulu. Ghufira lahu ma taqaddama min zambi, dosa yang mana kita telah buat dahulu tu. Ya Allah, kalau nak pilih dosa kita saat ni tu, kalau kita putus kalah tu tak agak nak saling dawak. Tak agak nak saling kalah, beli sekotok lepas sekotok dok tanda dosa saja tu kita buat tu. Tapi dengan kita puasa saat ni ni, Allahu akbar. Allah SWT sanggup nak hapus bihak dulu. Nak hapus habis dulu mata qaddama min zambih. Allahu akbar. Allah, orang tak sel lagi kat teruk benar. Puasa ni puasa daripada makan ni. Puasa daripada perkara yang haram. Puasa daripada bohong, puasa daripada ngupak, puasa daripada ngacung, puasa daripada segala-gala perkara yang boleh merosakkan gapo ni panggil kata pahala-pahala dan ganjaran puasa saat ini. La haula wala quwwata illa billah. Nah, Allahumma ja'alna minas sha'imin al-qa'imin, ya Allah, jadikanlah kami daripada orang yang puasa lagi orang yang suka berqiyam malam. Kita puasa tu Tuhan ampun dah dosa kita semua. Hak yang dahulu. Kita sembahyang tarawih pula, Tuhan ampun pula dosa kita semua yang telah terdahulu. Nah, lepas pada tu kita qiyam Lailatul Qadar pula, juga Tuhan ampun dosa kita yang telah terdahulu. Tiga tepat ni dalam bulan puasa, dalam sebulan bulan puasa tu ada dalam 30 hari. Allahu Akbar. 30 hari kalau capur tiga kali ni makna kata 90 kali. Kalau kita sembahyang tarawih
Nah, 30 kali. Lepas tu kita semaya kita puasa 30 hari. Kita semaya tarawih 30 hari. Kita pula pergi Lailatul Qadar pula, minta Lailatul Qadar 10 malam. Jadi ni pun 30 30 ni 10 hari, tapi 10 hari jadi 70 hari. Allah SWT janji kata kalau mau cari hak ni, mudah tunai hak ni, mudah minta hak ni, mudah usaha nak boleh hak ni, Allah SWT ampung dosamu yang telah terdahulu. Yang telah terdahulu. Lailatul Qadar boleh tak? Tak tahu lagi. Hanya kita usaha ya. Tahari. Kita tu jang iktikaf. Jang tunggu di masjid nak Lailatul Qadar. Usaha kita tu saja tu mengqama Lailatul Qadri saat ini. Ya? Allah SWT ampung dah dosa kita yang telah terdahulu. Tak ada kira lagi tu kita boleh Lailatul Qadar tak boleh. Kita kena faham oleh situ. Wis semangat penuh kita ni. Wis semangat. Isi semangat azam niat kita. Wis DPH sini ni rasa semangat nak iktikaf. Rasa semangat nak dirikan 10 malam yang terakhir daripada Lailatul Qadar saat ni. Dan nak cari Lailatul Qadar. Bismillah ta'ala kita boleh buat. InsyaAllah ta'ala. Kita azam dan kita niat dengan penuh supaya kita boleh dengan perkara ni. InsyaAllah ta'ala. Dan daripada amalan Ramadan yang mana Nabi paling suka sekali, yang tersifat oleh Nabi SAW dalamnya, ialah Nabi ni orang paling murah hati. Ajwadun nas. Orang kata paling murah hati dan tangan tu paling ringan sekali untuk siapa kepada orang lain, ialah fi Ramadan, di bulan Ramadan, ialah sedekah. Allah sedekah saat ni tu kita kena kuat lah. Kena kemah lah. Kalau banyak program sedekah pun tak apa. Wi masjid kita tu ada program sedekah banyak. Tapi nak wi ada program sedekah saat ni, ya, mestilah kita kena ada gapo? Kena ada siqah. Kena ada siqah. Siqah ni makna tak apa? Kena ada kepercayaan. Tu imej tu khotik tu bila akan makan tu wi ada kepercayaan kepada makmum. Makmum tu ada kepercayaan kepada kan makan masjid dan imej khotik bila. Barulah kita tu boleh membesarkan program sedekah. Dan sedekah pagi boleh satu batin dalam masjid lepas pada subuh. Tu sedekah hari Jumaat, sedekah untuk program gapo-gapo, dan sedekah untuk anak yatim, sedekah untuk masalah program untuk anak yatim sebulan sekali. Buat sedekah dalam masjid orang hala sebulan sekali, buat nasi khabu ke, buat nasi minyak ke, panggil anak yatim, we buat jamu seperti yang mana banyak-banyak tempat dok buat. Yang mana sekarang lah ni saya biasa hadir bersama ialah apa yang dibuat di Kuling. Yang mana di masjid Kuling tu duk buat, mana duk di bawah ni ayah jaga Tok Nebe Oboto apa ni Nayuk di situ kemenang di situ saat ni, jadi duk buat perkara ni, orang panggil kata perkara yang mana paling bagus sekali. Satu program sedekah yang mana disusung untuk anak yatim dan juga untuk lain-lain lagi. Masalah ada orang fakir miskin berhajat kepada perkara, kita boleh buat sunduk ataupun bati sedekah di sini. Pentingnya we ada harap gimari dan duit tu sampai tangan ke tangan, maka di situlah timbul sedekah yang hakiki daripada makmum dalam program-program yang kita nak susung. Nah tu. Tu semua tu termasuk dalam apa? Dalam bulan Ramadan ini kau lebih hebat lagi. Kalau kita pergi setengah-setengah masjid saninya, tengok tong apa? Tong sedekah pagi, tong iftar buka puasa, tong apa? Tong tok khatib. Untuk khairat kepada Tok Imam Tarawih. Siapa setengah tu? Dia sewa Tok Imam Tarawih mari. Untuk nak dengar Quran 30 juz di bulan Ramadan. Semua tu terpanggil sedekah yang makbul dan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah taala. Kita tu boleh buat supaya kita boleh isi siqah kepercayaan di dalam hati-hati makmum insya-Allah taala. Maka di bulan Ramadan ini kita banyaklah beri makan kepada orang, it'amul ta'am. Setengah-setengah masjid dia buat buka puasa di masjid. Melalui hidangan daripada penduduk kampung. Makmum-makmum masjid semua. Terhidangnya, siapa nak bagi hidang apa bagi. Setengah orang kampung tu buat sistem duit. Pakai halau duit. Jadi tak kena letih masak. Pakai halau duit, pakai
orang di masjid masuk untuk buat buka puasa. Ada orang buat lagu tu. Begitu semua tu adalah jaya berlaku. Masuk dalam it'amut ta'am. Orang panggil kata satu perkara yang paling hebat dan paling besar untuk menambahkan pahala kita di bulan Ramadan ini. Dan boleh-boleh yang lain lagi ni. Wa yut'imuna ta'am ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Anata dia tu memberi makan. Dan memakaikan kepada orang. Dengan gapo, dengan hubbihi, dengan suka hatinya, dengan ikhlasnya, dengan cintanya, dengan perasaan kasih sayangnya kepada orang miskin dan kepada anak yatim dan kepada tawai-tawai perek. Tu semua tu tu panggil termasuk dalam it'amut ta'am, makannya kepada mereka. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala syukura. Kita nak sini. Kita beri perkara liwajhillah. Kita beri makan kerana Allah Subhanahu wa taala semata-mata dengan la nuridu minkum jazaan wala syukura. Kami tak ada nak lihe orang hak makan. Kami tak ada nak hali kamu tu mengucap terima kasih kepada kami. Kami tak ada nak li balas budi daripada kamu. Baik tu deh. Jadi orang hak mikir kata nak minta budi sat ni nyok, tu tu free lah. Free dari market anak wira mak kata oh jadi dia tu wira market semua sedek dah tu free dah tu kita naknya orang hak asal tak ada nak kalah habuk hak naknya pahala Allah SWT dan orang panggil kata inna nakhafu min rabbina yauman abusan qamtarira. Sesungguhnya orang hak wira sedekah tak ni, orang hak wira makan ni tu dia kata kan, sesungguhnya kami takut daripada Tuhan kami pada suatu hari yang mana terkeruknya muka-muka dan orang panggil kata terkejut-kejutnya hati kawan kita, tidak ada perasaan yang lebih takut daripada hari itu. Tu maka dengan niat baik itu sidang yang puasa sekalian yang hak wira makan tu ambillah khabar gembira ni daripada Al-Quran ini, daripada ayat ini. Fawaqahumullahu syarra dhalikal yaum. Allah Subhanahu wa taala menjaganya dan melepaskannya daripada ke gapo? Keburukan hari itu. Hari gapo? Hari hitungan. Hari kiamat tu, hari huru-hara tu, hari yang paling takut sekali tu. Dhalikal yaum. Batu walaqahum nasrat nadratan wa surura. Jadi Allah Subhanahu taala uy khabar gembira kepada kita, kepada orang hak beri makan tu, kepada orang sak ni ni. Walaqahum Allahu syarra dzalikal yaumi walaqahum nadratan wa surura. Allah Subhanahu taala akan jumpa dengan mereka dalam keadaan nadratan. Senyum manis gembiranya dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira, dan balasan mereka sabo orang hak bui makan tadi kepada orang dengan suka hatinya, dengan suka relanya, dengan cintanya, dengan kasihnya kepada orang miskin, kepada anak yatim dan kepada tawai perai, dia mana tidak perlu apatah pun dia ni tidak nak balasan sekali habuk pun daripada pemberian ia itu, hanya dia tahu semata-mata takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala kata wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah SWT memberi balasan kepada mereka di atas kesabaran mereka. Sama-sama tak ada nak makan belaka. Aku pun lapar, mung pun lapar. Tapi dia boleh hala lagi kepada apa yang ada di sisi dia sikit sebanyak sana itu. Kepada orang lain yang lapar supaya dia juga. Boleh gapo jannatan wa harira. Syurga Allah SWT. Boleh masuk syurga. Hariran. Orang panggil itu syurga yang mana penuh dengan nikmat hidup sedap yang boleh berpakaian setera. Allahu Akbar. Dia kata hebatnya. Dan hebatnya kita orang duduk dalam bulan Ramadan saat ini apabila dia tu boleh beri makan kepada orang lain saat ini. Ada seorang lelaki jumpa dengan Rasulullah. Dia tanya, ya Rasulullah. Dia tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyul islami khair? Manakah Islam yang lebih baik? Islam yang mulai sekali yang mana ya Rasulullah? Masa apa mudah-mudah? Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab katakan, tut'imut ta'am, memberi makan kepada orang.
Dah memberi makan ni kepada orang. Wa taqra'us salam, dan memberi salam kepada siapa man arafta wa man lam ta'rif, kepada siapa yang kamu kenal ataupun mu tak kenal, memberi salam semata. Nah, tu kita lalu jumpa orang, pak assalamualaikum, assalamualaikum, selisih paham kayu sepaham pun assalamualaikum. Khatu tu orang panggil kata ai al islamu khair. Khatu tu sebaik-baik agama. Islam kita boleh benar. Nah, tu nak ayat terbesarnya. Nah, kita di bulan Ramadan saat ini. Lepas tu masuklah dalam beri makan ni saat ini tu, beri buka puasa. Nah, apabila dalam bulan puasa, ya beri buka puasa, ya boleh pahala buka puasa dah pula. Nah, boleh pahala sedekah buka puasa dan boleh pahala pahala orang puasa tu pula dah. Tidak kurang sikit habuklah yang kusuh min ajri sa'imi syait. Tak ada kurang sikit habuk daripada pahala orang puasa saat ini. Allahu Akbar. Sini nak ayat terpaling paling besar sekali di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita kena ingat bahwasanya ayat Ramadan turun dalam ayat Ramadan yang mana kita nak baca syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Kita kena ingat kata Quran saat itu asas Ramadan. Nah, asas Ramadan makna tu lagu mana pun Quran ni mesti kita kena kemah di bulan Ramadan. Tadabbur Quran tu mesti kena wi ada. Nah, mesti kita kena wi ada tadabbur Quran. Kalau tak ada tadabbur Quran saat ini, kita baru masuk sekerak je. Baru boleh baca ya Quran. Tak ada boleh patibak lagi ajaran Al-Quran. Tapi kalau kita pergi tadabbur Al-Quran, kita boleh baca makna Al-Quran, maka Allahu Akbar. Hak itulah hak yang paling terbuka sekali. Hak syaitan paling takut sekali. Kita usahalah. Nah, lah ni ada pimpinan Ar-Rahman. Kita boleh baca dengan bahasa Melayu. Dan ada juga hak translate, berterjemah dengan bahasa Syiah. Nah, apa ni Al-Quranul Karim terjemah kepada bahasa Thai. Semua ni kita boleh buat tadabbur. Boleh buat tadabbur. Lek pehok DJ kata siapa nak pada Quran ni. Haduk tengok dalam Facebook ke mana ni. Hak live show tu siapa nak ada Quran ni minta tu masuk kepada dia ataupun boleh masuk dalam apa ni orang panggil kata dalam Facebook dia saat ni tu serta buh lama terasa insyaAllah dia boleh sapa lama ni ataupun termasuk selalu dia lagu tu deh. Tu jadi tadabbur Quran ni adalah perkara yang penting insyaAllah ta'ala kita usah we boleh tadabbur dan makna dia melalui kita tu boleh habis-habis kita tak boleh nak guna dalam tadabbur saat ni dalam patibat tadabbur saat ni kita boleh mensifati hayah Al-Quran hidup dengan Al-Quran lagu mana. Maka situlah syaitan paling takut sekali. Kerana learningnya rasul-rasul dajjal tu ramai. Peh tu dah rasul-rasul dajjal tu. Boleh hadir memang baru dengar ni. Rasul-rasul dajjal ni banyak benar. Allah pakak. Ada seorang mengkaji daripada ya Mesir. Dia dak lawa dengan kuat hak nate Quran. Nate Quran tu ikut ayat Quran mari lagu mana tentang hak agama yang nate yang kita tafsir mengikut sains dia kaji dia saatnya sampai ke jatuh arti Quran. Maka dia kaji dia kata mereka ni lah adalah rusul ad-dajjal, rasul-rasul dajjal. Tak ada dah hari lagi. Dajjal tak ada timbul lagi tapi rasul yang mari dah lah ni. Terutamanya nak orang saat ini tak sewi tadabbur Al-Quran. Tak wi kita baca Quran. Tak wui kita baca makna Quran. Bola ni botik bos sekat timbul terjemah tafsir banyak doa orang dok ngaji tafsir dok ngaji dok baca terjemah Quran banyak doa sat ni sampai kat ada Europe sampai ke tempat kita kok ni pun Quran terjemah sampai ke ada Jepun dalam kauli sampai kau kauli ne kauli Thai pun masuk terjemah Quran ni. Maka lo ni nak buat lagu mana tok siwi orang tadabbur Quran. Dia kata oh tak boleh baca Quran. Kalau mau baca Quran tak ada bu baca makna saja tu tak faham. Tu membawa kepada kau tak reti tu. Tu hak ni. Terutamanya hak terakhir sana Muhammad Syahrul sorang daripada Mesir. Kalau kita dengar dia tu ayat bahasa Arab, kalau bimbing-bimbing takut kuat kita dak ambil dalil, buat dalil dia kecek gak. Kita tu jadi rasulul dajjal sungguh ni, ada rasul-rasul dajjal sungguhlah. Tu mereka tu tafsir Quran tu dengan cara mereka sendiri.
Leh, siapa ke boleh tafsir kata, leh, gapo ni belum pada nak nikah tu boleh duduk sekali dulu ko. Leh, kerana Allah SWT tak ada ayat terjangin kamu zina. Oh, tu jadi situ tu membawa kepada orang panggil kata terpesong makna Quran. Orang panggil kata kalau mudah-mudah kecek Melayu kampung kat kesoklah. Leh, dia duk kesok makna Quran saat itu, siapa ke ada orang-orang penyokong-penyokong dia. Nah, tu sebab itulah setengah ulama yang panggil demo ni Rasulul Dajjal, Rasul-Rasul Dajjal. Nah, baik tu siapa nak Quran, insya-Allah taala dia boleh hubung dengan Culi di stesen radio di sini. Nah, insya-Allah selagi dia sebut lama terasa dia dan dia bagi kepada kita ada kepada pendengar siapa-siapa nak Quran dengan bahasa Thai, insya-Allah taala boleh tu masuk dan dia tu boleh terima apa yang pendengar bui daripada mulahazah ke peringatan ke apa dan sebagai perkongsian dalam program Ramadan di sini. Jadi lama terasa dia nya 092 838 007 092 838 007. Sekali lagi 092 838 007. Nah, itu sebagai hadiah daripada radio kepada pendengar. Kalaulah siapa nak kepada Al-Quran ini, bolehlah dia berhubung dengan segera, selalu dah. Learning pun boleh selalu. Kalau boleh tu, kalau siapa tu, bolehlah dia nak ambil selalu pun, bolehlah. Maka insyaAllah program saya pada petang ini sekarang saja. InsyaAllah kita berjumpa lain kali pula. Subhanakallah wa hamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Inna Allah basirun bil ibad. Taqabbalallahu minna siyamana wa qiyamana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.